Dulu jadi ketua SPRM, hari ini dia pula bantah SPRM. Dan orang yang dibela pernah ditangkap dalam kes pemerdagangan manusia dan juga pemberi rasuah paling popular abad ini. Sebelum ni nama Albert T bukan lagi asing dalam rekod hitam pemerdagangan manusia di Malaysia. Tahun 2017, kilang miliknya digambarkan sendiri oleh pekerja sebagai neraka dunia. Lebih 100 pekerja warga Indonesia diselamatkan dalam serbuan oleh Jabatan Imigresen Malaysia. Mereka dipaksa kerja tanpa henti, gaji dipotong, hak dinafikan, hidup dalam ketakutan. Ramai trauma. Sampai tak sanggup lagi jejak kaki ke Malaysia. Tapi inilah yang lebih mengejutkan. Walaupun Albert T. didakwa di mahkamah tahun 2019, kes itu gaib begitu saja. Tahun itu, Tun Dr. Mahathir jadi Perdana Menteri. Tan Sri Muhyiddin Yassin pegang Menteri Dalam Negeri dan Latifa Koya baru dilantik sebagai Ketua SPRM. 1 Julai 2019, Mahkamah Session Semenyih buat keputusan. Albert T akhirnya dilepas tanpa dibebaskan DNAA dalam kes pemerdagangan manusia. Padahal ketika itu ada ratusan mangsa hidup, bukti dan keterangan lengkap. Tapi terlepas begitu saja. Kebetulan, atau ada tangan gaib? Itu tak pasti. Huh, tapi kebenaran terus tenggelam seperti nasib mangsa yang pernah hidup dalam neraka dunia. Namun ironinya, enam tahun kemudian, nama Albert T. kembali popular. Kali ini bukan lagi kerana kilang neraka dunia miliknya, tetapi sebagai hero, kononnya berjaya mendedahkan skandal rasuah berprofil tinggi melibatkan pemimpin negara secara terbuka. Malangnya, tindakan heroik itu tidak mengangkat namanya sebagai Wira. Sebaliknya, Albert T. didakwa oleh SPRM atas tuduhan memberi rasuah kepada ahli politik. Eh, bukankah dia pemberi maklumat yang patut dipuji? Rupa-rupanya, dialah juga pemain utama dalam skandal yang didedahkannya sendiri. Dan tiba-tiba muncul nama Latifa Koya, bukan lagi sebagai bekas ketua pesuruh jaya SPRM tetapi sebagai pembela kepada individu yang sedang disiasat atas kesalahan memberi rasuah. Kenyataannya mengundang persoalan. SPRM tak sepatutnya menangkap pemberi maklumat. Tapi masalahnya jelas, Albert T bukan sekadar pemberi maklumat. Pertama, dia tidak terus memberi maklumat kepada SPRM, sebaliknya mendedahkan secara terbuka kepada media. Kedua, dia juga pemberi rasuah dan mengikut seksyen 11.1 Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010 jika pemberi maklumat berkenaan didapati turut terlibat dalam salah laku yang didedahkan perlindungan boleh dibatalkan perlindungan